Okey, assalamualaikum guys. Bersama saya Cikgu Daya dalam segmen review barang padu. Baik, hari ni Cikgu nak tengok ni. Cikgu nak share berkenaan dengan barang padu iaitu mini digital multimeter. So, apa yang anda akan dapat? So, anda akan dapat dia punya manual. Anda akan dapat mini digital multimeter ni. Kalau anda lihat ni, dia punya design macam handphone 3310 lebih kurang lah, besar sikit tapi compact lah. Dia sangat-sangat mudah. Hello? Okay sayang? Alright, so anda akan diberikan juga probe. So kalau anda lihat dekat sini, dia menggunakan bateri 3A 2 biji masukkan probe. Satu warna merah, satu warna hitam. So warna merah ni anda masukkan saja di input, dah siap coloring tu, dia punya color kan, so ikut saja. Kemudian warna hitam ni anda masukkan saja dekat com. Baik, anda dah masukkan bateri. So sekarang ni dekat sini anda tak perlu nak takut, alamak cikgu saya nak check AC, cikgu saya nak check DC. So tak perlu, dia dah auto setting. So kat sini cikgu ada supply daripada extension. Ok, kalau anda lihat ni saya on, ni ada lampu. Off, on. Baik, sekarang ni kita nak check AC dekat sini berapa dia punya voltage. So kat sini anda lihat, kalau anda tak nampak, anda boleh tekan saja belah kanan anda sekali. Okey, ada lampu. So kalau kat sini saya lihat 245 volt. Okay, so saya tak ada pun tekan-tekan button ni untuk setting dia. Tak perlu dia, sebab dia dah auto set. Okay, so kat sini anda dapat bacaan 1.5. Okay, DC. So, apa lagi di mini digital multimeter ni boleh buat? Anda boleh check continuity. So, probe merah di sebelah kanan saya, probe hitam di sebelah kiri saya. So sekarang ni saya belum bersentuhan lagi. Sekarang ni saya sentuh. Okay, nampak eh. Alright, so baik, apa lagi yang paling best untuk mini digital multimeter ni? Kita ada lampu. Okay, tolong off. Okay guys, sekarang ni dalam keadaan gelap, saya nak on lampu. So katakanlah emergency nak cari apa-apa barang jatuh dalam gelap kan. Katakanlah rumah saya tak jumpa, so anda ada lampu emergency. Okay, nampak tak muka saya? Nak selfie kan. Sekejap, tolong on balik. Okay, so kalau anda bila nak beli mini digital multimeter ni, besar tak buat tangan je, tekan je recording.